Cuba bayangkan, korang berada di luar rumah, tengah-tengah healing sambil mendengar bunyi alam sekitar. Tiba-tiba, terdengar bunyi laungan raksasa yang tidak dari dunia ini. Korang lihat ke semua arah, tetapi tidak temui punca bunyi itu. Dan akhirnya, korang tengok dekat langit dan laungan itu jelas hingga membuat badan korang menggeletar. Mesti seram kan? Walaupun Prof Tau minta korang bayangkan, sebenarnya terdapat banyak insiden perkara ini berlaku di seluruh dunia. Adakah ini satu fenomena alam ataupun satu petanda akhir zaman? Astaghfirullah. Cuba korang komen pendapat korang di bawah. Di sini Prof Tau kongsikan 5 bunyi aneh dari langit yang menakutkan. 5. Jeritan siksaan hutan Kanada. Kali ni korang tak perlu bayangkan, cuma lihat dan dengar je. Video ini adalah rakaman pada tahun 2012 oleh pasukan pembalap di Conlin, Alberta, Kanada. Ketika menjalankan aktiviti pembalakan, tiba-tiba mereka terdengar laungan seakan-akan jeritan yang amat menyeramkan dan segera berhenti. Salah seorang pembalap mengeluarkan telefonnya dan mula merakam fenomena tersebut. Pastikan korang lihat dan dengar betul-betul. Berdasarkan kelakuan pasukan di dalam video ini, mereka jelas kelihatan takut dan pelik mendengar bunyi itu. Kalau nak kata itu bunyi mesin pembalakan pun, mereka sudah pasti lebih tahu kan? Terdapat netizen yang mengatakan bahawa itu adalah bunyi sekawan burung yang terkejut akibat pembalakan mereka. Dan ada juga yang mengatakan bahawa itu adalah bunyi mesin dari sebuah kilang. Tetapi, kalau kita fikir balik, mana ada burung bunyi macam tu? Kalau bunyi pun, bunyi sekali je kan? Lepas tu, mereka ada di tengah hutan, jauh dari sebarang tamu dan manusia. Lagipun, korang lalu kawasan kilang pun tak adalah bunyi macam ni kan? Jap. Korang jangan lupa like dan subscribe channel Prof Tau untuk dapatkan lagi info-info pelik dan menarik yang korang belum tahu. 4. Ketua dan pengikut. Korang yang nak naik kapal terbang, berhati-hatilah ya, masih ada lagi bunyi aneh di langit Kanada. Apa reaksi korang apabila dengar bunyi sorakan beratus atau beribu orang yang datang dari langit? Seolah-olah bunyi seperti persediaan untuk peperangan. Perkara ini jelas berlaku di Banff, Alberta, Kanada pada tahun 2012. Buka telinga korang dan dengar betul-betul. Kalau kita dapat dengar, terdapat satu bunyi yang jelas diikuti dengan bunyi yang semakin kuat dan banyak. Wish, pelik sungguh kan? Mana orangnya? Prof Tau hanya nampak salji dan pokok je. Datang dari mana sorakan tu ya? Mungkin mereka menyorok belakang gunung tu kot. Tapi berapa ribu orang diperlukan untuk membuat bunyi sekuat tu? Apatah lagi bunyi yang tidak seakan manusia? Adakah bunyi ini berasal dari angkasa sebagai satu mesej oleh makhluk asing? Apa korang fikir tentang teori ini? Cuba nyatakan komen korang di bawah. 3. Sangkakala peperangan. Cakap pasal sorakan dan peperangan, Prof Tau teringat pula akan kisah Viking ini. Antara tahun 800 hingga 1050 Masihi, mereka yang dikenali sebagai Viking yang suka menakluk menggunakan sangkakala untuk menandakan sesuatu serangan atau peperangan. Sesebuah kampung yang mendengar bunyi ini disarankan untuk berpindah dan lari kerana bunyi itu merupakan satu amaran. Sekarang, bunyi itu datang kembali dan menyeramkan penduduk sekitar. Namun,
bunyi ini bukan datang dari orang Viking, tetapi datang dari langit dan di dalam bentuk yang tidak dapat dilihat. Kejadian ini berlaku dan dirakamkan di Kiev, Ukraine pada tahun 2011. Jom kita dengar. Macam mana korang? Prof Toh dah bersiap ni untuk berpindah. Gurau je. Bunyi itu seperti mempunyai ritma, berbunyi dan berhenti pada kadar yang cepat, seolah-olah untuk menyampaikan sesuatu mesej Morse code dari sesiapa. Terdapat juga netizen yang mengatakan bahawa itu adalah bunyi amaran, ujian roket ataupun bunyi kereta api. Tetapi menurut pendapat orang tempatan yang mengatakan perkara seperti itu tidak wujud di lokasi tersebut dan semua orang yang mendengarnya turut mempersoalkan bunyi itu. 2. Maha Pemelihara Hutan Salji. Kita tahu Viking suka menyerangkan, tetapi bagaimana dengan mereka yang menjaga dan mempertahankan? Adakah mereka menggunakan bunyi dari langit juga? Korang pernah tak masuk hutan sorang-sorang? Bila masuk tu, mesti rasa macam kita bukan berseorangan. Seperti ada benda yang lihat kita. Dan mungkin ada bunyi yang tidak masuk akal kan? Seperti dahan patah atau bunyi tapak kaki. Seolah-olah ada benda yang mahu menghalang kita keluar dari tempat itu. Terdapat satu insiden di Vermont, Amerika Syarikat pada tahun 2013 di mana satu pasangan pendaki berjalan-jalan di dalam hutan salji dan tiba-tiba berhenti selepas mendengar bunyi seakan mengaum datang dari langit. Jom kita dengar. Oh, this is it. Maybe it wasn't 2012, it was 2013. Sama kan? Oh, okay. Prof Toh gurau je. Bunyi yang menyeramkan itu amat kuat, tetapi pasangan itu tidak dapat menepati arah dan punca bunyi itu. Adakah bunyi itu adalah satu amaran daripada makhluk pemelihara hutan itu untuk keluar dari tempatnya, ataupun adakah itu laungan Bigfoot yang terkenal? Cuba korang komen. Setelah mendengar bunyi itu, pasangan tersebut berjalan semakin cepat untuk keluar dari hutan itu. Kalau korang dengar bunyi ini di dalam hutan, apa korang nak buat? Cuba komen di bawah. 1. Ngauman bantuan dari langit, Texas. Kalau tadi bunyi untuk menghalang orang keluar, macam mana bunyi untuk minta tolong Korang mesti pernah dengar bunyi anjing yang sedih kan? Tak pernah tak apa. Ini Prof Toh bagi korang dengar jap. Tapi, kenapa cakap pasal anjing pula? Sebenarnya, berlakunya bunyi yang sangat aneh dari langit pada tahun 2019 di Texas dan bunyinya seakan-akan seperti anjing. Cuba korang dengar dan pastikan Prof Toh tak tahu nak rasa takut ataupun kesian. Bunyinya seperti seekor anjing yang sedih dan cedera meminta tolong dari sesiapa. Tetapi, ini mesti bukan anjing biasa. Mana ada anjing yang boleh mengeluarkan bunyi sekuat itu? What? Dalam keadaan cedera. Melainkan, adakah ini Clifford? Dari Clifford, the Big Red Dog? Ataupun adakah ini seekor anjing yang terjumpa mic dan speaker dan sedang merajuk? What's the naughtiest thing you've ever done? Oh, that's pretty bad. Sesetengah netizen mengatakan bahawa bunyi itu menyerupai dinosaur T-Rex yang lapar mencari mangsanya. Walau bagaimanapun, pihak berita Texas telah membuat temuduga bersama penduduk tempatan dan mendapati semua orang tidak mengetahui punca bunyi itu dan masih menjadi misteri antara warga tempatan mahupun seluruh dunia. Korang dapat info baru? Jom kongsikan dekat kawan-kawan korang tentang 5 bunyi aneh dari langit yang menakutkan. Baiklah, Prof Toh pergi dulu ya. Korang boleh terus tengok video-video yang lain yang Prof Toh telah hasilkan.
Bye-bye.